Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal menyifatkan Ahli Parlimen Labuan daripada parti itu Suhaili Abdul Rahman sebagai pengkhianat. Wan Ahmad Faizal mendakwa Suhaili yang kini digantung 6 tahun daripada Bersatu atas tindakannya menyokong Anwar Ibrahim turut terlibat dalam usaha mendapatkan sokongan Ahli Parlimen lain untuk menyokong Perdana Menteri. Wan Ahmad Faizal yang juga Ahli Parlimen Macang menuduh Suhaili bersubahat dengan seorang individu yang dirujuknya sebagai Datuk Botak. Katanya, saya mengulas kenyataan medianya Suhaili yang menuduh saya mereka cerita tentang Datuk Botak, hakikatnya dia turut terlibat. Datuk Suhaili Ahli Parlimen Labuan dan saya beritahu ini kepada media, terlibat untuk menarik Ahli Parlimen kami untuk menyokong Perdana Menteri. Dia juga salah seorang operator sekarang. Dia pengkhianat. Senang cerita saya gelar dia pengkhianat. Wan Faizal kemudian menceritakan insiden yang didakwa berlaku dalam satu mesyuarat Bersatu yang dihadirinya bersama-sama Setiausaha Agung Hamzah Zainuddin. Dia mendakwa seorang lagi Ahli Parlimen Bersatu yang hadir dalam mesyuarat itu turut dihubungi Suhaili yang didakwa ingin mendapatkan sokongan kepada pentadbiran Anwar. Katanya, bila Ahli Parlimen kami beri telefon kepada Ketua Pembangkang Hamzah, terkejutlah dia Suhaili. Sebab dia ingat boleh bercakap dengan Ahli Parlimen secara sendiri, rupa-rupanya kami dalam satu mesyuarat. Dia tidak pernah putus asa sejak menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Dia cuba cari seorang demi seorang Ahli Parlimen Bersatu. Jadi ini pendekatan terang-terangan olehnya. Sebab itu dia pengkhianat Bersatu yang kami telah gantung dia selama 6 tahun. Ketika mengulas dakwaan awal Wan Faizal, Suhaili menafikan dia dan 3 lagi Ahli Parlimen Bersatu diancam untuk menyokong kerajaan. Suhaili juga menafikan dakwaan Wan Faizal yang mereka berempat dihubungi Datuk Botak sama ada menekan mereka atau menjanjikan projek dan habuan wang tunai. Wan Faizal mendakwa Datuk Botak dan bekas Setiausaha Politik Anwar, Farhaj Wafa Salvador bertanggungjawab menarik sokongan 4 Ahli Parlimen Pembangkang untuk menukar sokongan kepada Anwar. Farhaj dalam respon segera menafikan sekeras-kerasnya tuduhan berkenaan dan disifatkan sebagai fitnah dan berniat jahat. Namun Wan Faizal berkata dia hanya membacakan laporan polis yang dibuat Pemuda Bersatu. Katanya Pemuda Bersatu turut menyerahkan bukti video yang didakwa menunjukkan Farhaj bersama-sama Datuk Botak dan 4 Ahli Parlimen itu di Parlimen. Katanya bukti ada dalam video, jadi polis boleh siasat. Bagus dia Farhaj Nafi, tapi biar polis yang bersihkan namanya kerana video itu telah disebar. Dia menegaskan Pemuda Bersatu akan membuat tindakan susulan dengan membuat laporan terhadap SPRM. Selain Suhaili, 3 lagi Ahli Parlimen Bersatu yang menyokong Anwar adalah Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar, Muhammad Azizi Abu Naim Goh Musang dan Zahari Kecik Jelly. Mereka berkata langkah itu dibuat selepas mengambil kira kepentingan dan kebajikan penduduk di kawasan mereka. Bekas Setiausaha Politik Datuk Seri Anwar Ibrahim, Datuk Farhaj Wafa Salvador menafikan sekeras-kerasnya tuduhan beliau terbabit dalam gerakan menarik sokongan Ahli Parlimen Pembangkang menyokong kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata tuduhan itu berniat jahat dan tidak mempunyai bukti kukuh mengenai pembabitannya. Justru katanya tuduhan Ahli Parlimen Macang, Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal yang juga Ketua Amaria Bersatu terhadapnya adalah jelas menjadikannya sebagai alat politik bagi menyebarkan kabar angin bagi kepentingan diri sendiri. Katanya, saya sudah lama tidak terbabit dengan kancah politik dan kini hanya menjalankan kehidupan sebagai ahli perniagaan. Saya tidak faham mengapa Wan Ahmad Faizal melontarkan fitnah sedemikian terhadap saya dengan niat untuk menjatuhkan reputasi dan kehormatan diri saya demi kepentingan politik beliau. Disebabkan oleh kenyataan dan tuduhan fitnah yang dilontarkan terhadap saya akan membuat laporan polis supaya siasatan dan tindakan lanjut diambil oleh pihak polis terhadapnya. Saya juga merizapkan hak saya untuk memfailkan tuntutan saman fitnah terhadap Wan Faizal. Wan Ahmad Faizal mendakwa, konon terdapat 2 individu yang membuat gerakan terancang untuk menarik beberapa Ahli Parlimen Pembangkang supaya menyokong kepimpinan Anwar. Pemimpin Bersatu itu menamakan Farhaj dan seorang lagi individu lain yang digelar Datuk Botak sebagai bertanggungjawab menarik Ahli Parlimen Pembangkang menyokong Kerajaan Perpaduan. Katanya jelas bahawa terdapat langkah terancang oleh Perdana Menteri dan kepimpinan Kerajaan Perpaduan untuk menyogok dan memberi suapan melalui janji-janji bantuan kewangan kepada Ahli Parlimen Bersatu bagi kawasan mereka dan juga untuk mereka secara peribadi. Malah Ahli Parlimen Macang itu juga mendakwa ada video menunjukkan Datuk Botak yang berperanan menyogok dan mengunggut Ahli Parlimen Pembangkang bagi menyokong Anwar. Orang ramai digesa menyertai perhimpunan bantah petisyen mahkamah yang mencabar enakmen kanun jenayah syariah kurungan 1 Kelantan 2019 di Istana Kehakiman Putrajaya pada 20 November depan. Gesaan itu dibuat oleh PAS Kedah atas alasan satu demi satu sendi agama yang diperteguhkan dengan perundangan syariah negeri-negeri cuba diruntuhkan. Katanya kes demi kes yang berlaku ini seharusnya mengetuk pintu kesedaran dan perhatian daripada seluruh umat Islam untuk bangkit menyatakan keprihatinan dan kebimbangan terhadap perkembangan yang berlaku. Kita tidak rela undang-undang syariah ini disudutkan dan lama kelamaan tenggelam hanyut ditelan arus masa. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Mam minggu lepas mengumumkan 3 tarikh penghimpunan termasuk 18 November di Kelantan.
Perhimpunan itu dianjurkan bagi membantah petisyen seorang peguam, Nik Elin Zurina, Nik Abdul Rashid dan anaknya Tengku Yasmin Natasha, Tengku Abdul Rahman yang mencabar 12 peruntukan dalam enakmen kanun jenayah syariah Kurungan 1 Kelantan 2019. Mereka mahu mengisytiharkan peruntukan-peruntukan kesalahan dalam enakmen itu terbatal dan tidak sah. Peruntukan itu termasuk Seksyen 11, memusnahkan tempat ibadat. Seksyen 13, menjual atau memberikan anak kepada orang bukan Islam atau orang Islam untuk keji ahlaknya. Dan Seksyen 14, liwat. Seksyen 13, menjual atau memberikan anak kepada orang bukan Islam atau orang Islam yang keji ahlaknya. Dan Seksyen 14, liwat. Peruntukan lain termasuk Seksyen 15, hukum liwat. Seksyen 16, seks dengan mayat. Seksyen 17, seks dengan bukan manusia. Dan Seksyen 31, gangguan seksual.